Ya Allah, ya Allah, nasib tak boleh kita. Om Syah Tuan Rahim. Nasib tak tumbang kena kedai. Mama nak kasu, mama nak kasu. So ini adalah kejadian tadi pas hujan. Kenapa tak boleh masuk? Ni, umur tu lekang satu. Sama. Oh, dia hasil musim habis terus sini. Habis terus. Tengok. Lalu. Habis tu tak dapat. Oh. Balik.